Hey guys, I'm Pujuhar. At yung kinong vlogger pa sa nam ko, Shagun Daram. To, tipi tikay na, ala to. Niya riyar riyar. Puro uyo potong sa tele. Guru barang kang te na to dito. Isi ni da, ar isi na hoy na ha. To, ati puro da ay kada api sa da ada sa bak komen ka te bray Shagun ke at charit ulo ka sa nam. Hey guys, non di isi da ara. Narangok kang ti. Tadi mobile ke uyung ke anu ini. Ronggoy na. Ah, kare lo ni rek kan. Anu de kakak isin de hoy na lo pinya de ngam kakak nan dua. Dua do kana dua. Ah, cek kemana ha? Dal ding isin ki de oi nore. Anda lutu. Ah, de kakak isin hoy na anto ara pasin. Kalau hidup cepat terhak kantinya. Anu penyian dari nuah kadang sesama nak seno emite mina emite tu benua. Tawa arpu kedai. Ere kena impain tu arpu kedai nuah tu iya yang penyian kita mana ni arpu na an mah dulu nak sana tu. Si ada YouTube itu manyan pe. Kita asal nyok kita, noi penyet dalam tu tak kom nyok kita yang hakuj. Tu guys, noi penyet ni rabang reda tak, no beri bujuk tu nama. Yang mana rabang kena tuku-tuku, neh hor boleh rabang kau bancak lagi anua serma. Tetak tu neh nonde. Ili semua dia. Tunggu tu tak perik kena jangan doh itu terlogok kan dia moja. Ayo go, ni nak lihat tuan. Silakan busuk kena. Ia din leka. Kheti din leka horor hoy, baral leka. Ia cikam mana? Mata cas din leka. Rohoy din leka busuk kena. Adi ada dak dah. Ariar kena ani ariar red dak. Nucando, siapa mita ya? Ani thak komyok kerana senasa ada jor nyuruhin na demi gari, artinya dalam na pura nyu tak ay, gota. Tipi tipi bensha pani, pani me ak lagu. Ek minit. Dah, redo single tu cakap terlaga, impossible. Apa benda bing mulai? Jadi ni all kata seunik unik ada benda ya. Hey, ko na hudur bijili dai, orang tu derpe orang tu. Hudur bijili dai. Utuh nyanyi tinggi, utuh rongok kantinya. Aruh aku nak tanya lagi, nak makan ke mana? Nada se, nanti aku cerita di sini kata se. Daka, ya dolin juga aku kata orang headache kata hirik tu. Nada ada rasun bang lagi, rasun jaga aku kata ini mangga, pasar ni baka. Kita tu tanya kan aku berada di pasar ni bang kemarin eksal ke. Lain kata nu. Arah itu arah tak edhir kita guys ni lah tu. Ini baru ni tu baju odong aja hodur biji leda. Ini nak kena tu. Tak edhir tu lah. Ini bangun mudah. Luar ya, we. Apa? Bau. Anu ini ada babu hai beri naik jepik kat eh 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 tak kan kan eh jepik kat sini kalau orang kaki heu ada asen itu apa asen ni ambil lagi sah apa asen ni ada bermas ni asen itu ni tu ada asurnya kat sini tu asurnya kat dah ada
Tapi kau yang kena pergi. Bab. Ar daka utuk kod setoy na an babu hendiri na ani bersih lenti kaya apa wala oyo potong kata ni gitu ko aja dah saya dah ek kena ar bitu tekan kena haju ha 1:45 re mata mata 2 baje kena ti ek kena haju kena ti ar babu ar musim hamne to ni to room hamne ar kalau kita ada tu kita untuk tik hidup kena harus kerja ni hoyo ah hoyo tik kok negara ni ada sini tak ada sah ini kita pakori sini ya sebab aku pakori ni apa pakori eh sabzi orang ada babu penyele ya babu dresser aku kata binti ya t-shirt rengge Idhar, Babu. Masa binti? Rengge. Utho. Alam kau elok nyurati ya. Ikut kau ni. Nyeriar nih kan deh. Riar kan gitu ni tak kata riar ke? Min, binti, tinggi cik aja. Hantem, betam cerai ni bebuh ni aja leme. Cihrok kali. School itu nak nama buat school. Dengi. Eh, di perah dulu ni. Rengge. Ma babu. Alam sagi kena nyuru eh. Ni te balance se banata. Masa ana ni eh? My name is eh? क्या हुआ ये क्या हो गया चिंगे तुम चल का बाबू मां अलमोरी आज काम न सब Alam sagi ya. Hai mana ni ma? Tinggi. Ayo guys, nak aku jual. Noi kena deh. Ani bapa. Noi. Ani bapa papa. Wah, ho deh gue. Dah kami papa dah. Ini tu bapa kau dekat deh. Ikan kau mana? Putung belaya sih ikan kau misalnya. Ikan apa? Apa
नुरही हमारे ने याद है ना सोत रही ए बाबू आई कार्ड पहला आई कार्ड नहीं दे आईडी कार्ड जो आई कार्ड पे नहीं ये दर करता चलो रे रोटी बनाएंगे रे